tidak dibenarkan cakap atau teks menggunakan fon bimbit. Walaupun ETM atau EMU dibenarkan membawa fon bimbit untuk kegunaan kecemasan, mereka dilarang menggunakannya dalam tempat mengundi. Jika diperlukan, anda harus mendapat kebenaran untuk keluar sementara dari saluran supaya menggunakan fon bimbit. Tidak dibenarkan mengambil gambar atau merakamkan audio atau video. Segala kegiatan dalam saluran adalah sulit. Mengambil gambar atau membuat rakaman audio atau video tanpa kebenaran adalah kesalahan yang melanggar Akta Kesalahan Pilihan Raya. Tidak dibenarkan bercakap dengan pengundi, kerani pengundian atau kerani pengiraan undi. ETM dan EMU hanya dibenarkan bercakap dengan KTM jika sebarang masalah tertimbul. Tidak dibenarkan menyentuh kertas undi, peti undi atau dulang undi. Semasa memantau persiapan peti undi, ETM tidak dibenarkan menyentuh apa-apa benda selain daripada menandatangani meterai peti undi. Semasa memantau pengiraan undi, EMU tidak dibenarkan menyentuh dulang atau kertas undi. Sebarang masalah harus ditimbulkan kepada KTM. Tidak dibenarkan mengacau prosedur pengundian atau pengiraan selain daripada menimbulkan bantahan sah. Jika ETM atau EMU ternampak sebarang keraguan dalam perjalanan mengundi atau mengira undi, mereka diharuskan mengangkat tangan dan meminta kebenaran daripada KTM untuk menyuarakan soalan atau bantahan. Tidak dibenarkan mencatat giliran pengundi menerima kertas undi. ETM tidak dibenarkan mencatat nombor pendaftaran, nombor kad pengenalan atau nama pengundi mengikuti giliran mengundi supaya mengelakkan kebocoran rahsia pengundian. Tidak dibenarkan membawa keluar sebarang maklumat tentang pengundian atau pengiraan sehingga pengundian atau pengiraan tamat. Muka belakang borang A yang anda telah menandatangani. Perkara 2 menjelaskan bahawa semua petugas dilarang membawa keluar sebarang maklumat tentang nama atau nombor pengundi dan hanya jumlah bilangan pengundi yang telah mengundi boleh diumumkan. ETM atau EMU hanya dibenarkan membawa keluar sebarang catatan atau borang selepas pengundian atau pengiraan tamat supaya menjaga kerahsiaan pengundian. Hukuman melanggar sumpah borang A ialah setahun penjara dan atau denda RM3,000. Sekian, terima kasih. Untuk modul lanjut, sila tekan butang teruskan ke modul lanjut.